Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Hari ini 1 November 2022. Sekarang ini saya berada di kampung. Baru. Berada di Sky Awani 2. Saya baru saja tiba di sini ya. Kerana mendapat panggilan perkhidmatan perurutan di sini ya. Baiklah, seperti biasanya kepada sesiapa yang sedang menonton video saya sekarang ini yang sedang tercari-cari perkhidmatan perurutan untuk wanita sahaja, bolehlah menghubungi saya Nur Italian 018-3201-0032 untuk maklumat lanjut. Sekian dulu perkongsian daripada saya, Nur Rempe Wairah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.